kan, ataupun skiter motor. Kita orang boleh terima benda tu. Kami boleh terima kalau bawa adik kami masa lokap. Sekarang ni adik saya dalam kubur tau. Suspek pun telah kita tangkap dan kita tahan dan kita telah mendapat remat bermula pada hari ini selama 3 hari sehingga 18/12/2023. Lepas tu dia buat cerita break tak makan, dia buat cerita dia kata orang nak pukul dia, sedangkan saya sendiri yang ada kata saya cakap jangan usik, jangan usik dia. Mana anak saya meritih 40 minit. Okey. 40 minit Datuk, dia meritih macam ayam kena sebelah 40 minit.